أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأصبح في المدينة خائفا فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخ قال له موسى إنك لغوي مبين فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. Semenjak itu tinggallah ia di bandar Mesir dalam keadaan cemas sambil memerhatikan berita mengenai dirinya. Maka tiba-tiba orang yang meminta pertolongan kepadanya semalam meminta pertolongannya lagi. Dan Nabi Musa berkata kepadanya, sesungguhnya engkau ini orang yang nyata sesatnya. Maka ketika itu bersedia hendak menumbuk orang yang menjadi musuh bagi mereka berdua. Berkatalah orang itu, wahai Musa, adakah engkau hendak membunuhku sebagaimana engkau membunuh semalam? Sebenarnya engkau hanyalah hendak menjadi orang yang kejam di bumi, dan tidaklah engkau hendak menjadi seorang pendamai. Tafsir ayat ni, Allah Subhanahu wa taala berfirman bahawa Nabi Musa apabila membunuh, maka baginda merasa tidak tenang dan sentiasa berada dalam keadaan takut dan cemas. Maka tiba-tiba sewaktu baginda berjalan, baginda mendengar suara Bani Israel yang ditolong menangis meminta pertolongan bagi melawan orang golongan lain, yang lain. Maka Nabi Musa berkata kepadanya, sesungguhnya engkau benar-benar orang yang sesat dan suka berkelahi. Dan apabila Nabi Musa ingin memegang orang Mesir yang telah menjadi musuh keduanya itu, dikira oleh orang Bani Israel bahawa dialah yang hendak dipukul oleh Nabi Musa. Maka menangislah ia dengan ketakutan. Apakah engkau hendak membunuhku sebagaimana engkau telah membunuh seorang semalam? Kata-kata Bani Israel ini kepada Nabi Musa itu didengar oleh orang Mesir. Maka segeralah dia pergi melaporkan kepada orang Fir'aun bahawa pembunuh orang Mesir yang masih belum diketahui identitinya adalah Nabi Musa alaihissalam. Dan terbukalah rahsia itu. Fir'aun dan kaumnya marah dan ingin menuntut pembalasan. Maka keluarlah perintah raja supaya segera menangkap Nabi Musa alaihissalam. Qala Allah Ta'ala, wa ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Maka ketika ia bersedia hendak menumbuk orang yang menjadi musuh bagi mereka berdua, berkatalah orang itu, wahai Musa, adakah engkau hendak membunuhku sebagaimana engkau membunuh satu jiwa semalam? Sebenarnya engkau hanyalah hendak menjadi orang yang kejam di bumi, dan tidaklah engkau hendak menjadi seorang yang pendamai. Tafsirnya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, maksudnya seorang laki-laki yang datang dari hujung kota dengan mengambil jalan pintas yang ditempuh oleh Fir'aun, yang diperintahkan untuk menangkap Nabi Musa alaihissalam. Ketahuilah bahawa pembesar negeri sedang berunding untuk membunuhmu.
sesudah mereka mengetahui bahawa engkaulah yang membunuh orang Mesir dan kaum Fir'aun. Maka segeralah engkau keluar dari kota ini jika ingin selamat. Maka terimalah nasihat yang aku berikan kepadamu secara ikhlas dan jujur. Faharaja minha khaifan yataraqab. Qala rabbi najjini minal qaumiz zalimin. Walamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'as sabil. Walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nas yazkuna wa wajada min dunihim imra'ataini tazudan. Qala ma khatubukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Fasaqalahuma summa tawalla ila zil. Faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Nabi Musa pun keluar daripada negeri itu dalam keadaan cemas sambil memerhatikan berita mengenai dirinya, serta berdoa dengan berkata, wahai Tuhanku, selamatkanlah daku dari kaum yang zalim. Dan setelah itu dia meninggalkan Mesir dalam perjalanan menuju ke negeri Madian. Berdoalah ia dengan berkata, mudah-mudahan Tuhanku menunjukkan jalan yang benar kepadaku. Dan ketika itu sampai di telaga air negeri Madian, ia dapati di situ sekumpulan orang-orang lelaki sedang memberi minum binatang ternak masing-masing. Dan ia juga dapati di sebelah mereka dua perempuan yang sedang menahan kambing-kambingnya. Dia bertanya, apa hal kamu berdua? Mereka menjawab, kami tidak memberi minum kambing-kambing. Sehinggalah pengembala itu membawa balik binatang ternak masing-masing. Dan bapa kami seorang yang terlalu tua umurnya. Maka Nabi Musa pun memberi minum kepada binatang-binatang mereka. Itulah anak pada Nabi Shu'aib alaihissalam. Kemudian dia pergi ke tempat teduh lalu berdoa dengan berkata, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku sangat berhajat kepada sebalang rezeki pemberian yang engkau berikan. Tafsirnya, setelah mendengar berita daripada pemuda yang datang daripada hujung kota tentang rancangan Fir'aun mengenai dirinya yang ingin membunuhnya, kerana pembunuhan yang dilakukan, maka keluarlah Nabi Musa meninggalkan kota yang mana tidak pernah baginda lakukan selama hidup di dalam istana Fir'aun. Baginda keluar dalam keadaan takut dan bimbang. Baginda sentiasa menoleh ke kanan dan ke kiri, ditakuti orang-orang Fir'aun mengikori dan menangkapnya. Dan baginda berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, selamatkanlah aku dari kaum yang zalim. Dan ketika baginda sampai pada jalan yang menuju kota Madian, maka baginda berdoa lagi, mudah-mudahan Tuhanku memimpinku ke jalan yang benar. Apabila Nabi Musa sampai ke kota Madian, maka didapatinya sebuah tempat sumber air yang biasanya didatangi oleh pengembala untuk memberi minum ternakannya. Dan baginda melihat sumber air itu dikerumuni oleh sekumpulan yang sedang memberi minum ternaknya. Di belakang mereka terdapat dua wanita sedang menghalau ternakannya agar tidak menyerbu ternakan lain yang sedang minum oleh tuannya, sedang diberi minum oleh tuannya. Dan Nabi Musa bersimpati melihat kedua wanita itu dan menunggu giliran untuk memberi minum ternakannya daripada pengembala yang lain. Kalau Nabi Musa menghampiri kedua wanita itu lalu bertanya, apakah urusanmu? Dia
dan mengapakah kamu tidak membawa air? Kedua wanita menjawab, kami tidak dapat memberi minum ternakan kami sebelum pengembala itu mengosongkan tempat itu. Sedang bapa kami adalah seorang yang sudah lanjut usianya dan tidak dapat melakukan pekerjaan. Itu kewarakan Nabi, anak Nabi Syuaib alaihissalam, dua orang perempuan ni. Dan itu kewarakan dia tak dekat sekali. Dah habis orang boleh pergi. Di sini jauh lama kata boleh perempuan tu bekerja. Di sini hujan perempuan pun boleh bekerja, tapi kena jaga adab-adab dia lah. Tidak bergelomok dengan orang. Apabila mendengar jawapan kedua wanita itu, maka segeralah Nabi Musa menolong mereka dengan mengambil alih pekerjaan menguruskan ternakan, dengan memberikan minum. Kemudian baginda kembali ke tempat yang teduh di bawah pohon yang rindang untuk berehat daripada perjalanan yang jauh daripada Mesir ke Madian, tanpa berbekal selain beberapa seikat lobak merah dan daunnya. Lobak merah dengan daunnya. Maka berdoalah Nabi Musa seorang diri, ya Tuhanku, sesungguhnya aku memerlukan bimbingan kebaikan dan kurnia daripada apa yang Engkau turunkan. Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najauta minal qaumiz zalimin. Qalat ihdahuma ya abatis ta'jirhu inna khaira man istajartal qawiyyal amin. Qala inni uridu an unkihaka ihda natayya hataini ala an ta'jurani samaniyal hijaj fa in atmamta ashran famin indik wa ma uridu an ashukka alaik satajiduni insyaallahu minas salihin. Qala zalika baini wa bainak ayyaman ajalaini qadaita fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Kemudian salah seorang daripada perempuan dua beradik itu datang, mendapatkannya dengan berjalan dalam keadaan tersipu-sipu sambil berkata, sebenarnya bapaku menjemputmu untuk membalas budimu memberi minum binatang ternak kami. Maka ketika Nabi Musa datang mendapatkannya dan menceritakan kepadanya kisah-kisah kejadian yang berlaku mengenai dirinya, berkatalah orang tua itu kepadanya, janganlah engkau bimbang, engkau telah selamat dari kaum yang zalim itu. Seseorang di antara perempuan yang berdua ini, anakku, wahai ayah, ambillah dia menjadi orang upahan mengembala kambing kita. Sungguhnya sebaik-baik yang ayah ambil bekerja ialah orang yang kuat lagi amanah. Bapa perempuan itu berkata kepada Musa, kepada Nabi Musa AS, aku hendak mengkahwinkanmu. Bukan ambil nak kahwin terus. Ya, aku nak mengkahwinkanmu dengan salah seorang daripada dua putriku. Pilihlah mana dia. Dengan syarat engkau bekerja denganku selama 8 tahun. Dan pada itu jika engkau genapkan menjadi 10 tahun, maka yang demikian itu adalah dari kerelaanmu sendiri. Dan ingatlah aku tidak bertujuan hendak menyusahkanmu. Dan engkau akan dapati aku insya-Allah dari orang-orang yang baik layanannya. Musa menjawab, perjanjian itu adalah antaraku denganmu. Ya, man tetap dihormati bersama. Yang mana sahaja dari dua tempoh itu yang aku tunaikan, maka janganlah hendaknya aku disalahkan. Dan Allah SWT jugalah menjadi pengawas terhadap apa yang kita katakan itu. Tafsirnya, apabila kedua wanita itu tiba di rumahnya lebih awal daripada biasa, ayahnya hairan. Nabi Syuaib hairan, oi cepat balik kan.
dan bertanya kepada mereka apakah sebab yang menjadikan mereka dapat menyelesaikan tugas lebih cepat daripada biasa. Lalu ceritakan kepada ayahnya apa yang dilakukan oleh Nabi Musa AS menolong mereka memberikan minuman ternakan sehingga mereka dapat pulang ke rumah dengan cepat. Dan Nabi Shu'aib amat terharu mendengar cerita anaknya tentang kebaikan pemuda yang belum dikenali itu. Maka baginda menyuruh salah seorang daripada kedua jadi memanggil untuk berkenalan dan mengucapkan terima kasih di atas pertolongan tersebut. Maka pergilah seorang di antara keduanya mengunjung Nabi Musa yang sedang berteduh di bawah pohon yang rindang sambil menutup wajah dengan lengan bajunya. Ya, wanita itu berkata kepada Nabi Musa, tutup muka dia, ayahku memanggilmu datang ke rumah untuk mengucapkan terima kasih dan memberi balasan terhadap kebaikan menolong kami tadi. Apabila Nabi Musa tiba di rumah Nabi Shu'aib, maka baginda menceritakan bagaimana lari daripada Mesir kerana dikejar oleh Fir'aun untuk membunuhnya. Sebagai balasan atas pembunuhan yang dilakukan tanpa sengaja terhadap seorang daripada kaumnya. Dan Nabi Shu'aib berkata kepada Nabi Musa untuk mengenangkan hatimu, janganlah takut, engkau telah selamat dari kaum Fir'aun yang zalim dengan kedatangannya ke negeriku ini, Madian, ya, yang berada di luar kekuasaan mereka. Kemudian anak perempuan Nabi Shu'aib yang disuruh memanggil Nabi Musa tadi berkata, wahai ayahku, ambillah pemuda ini, ya, sambil sebagai pekerja kita untuk mengembala ternakan, kerana kami wanita dan ayah pula sudah lanjut usia tidak berdaya. Ya, dia orang kuat dan nampaknya boleh dipercayai, ya, Nabi, ya. Kekuatan dia luar biasa. Tudung, mengikut riwayat, penudung tempat minuman tu macam perigi tu kan, berat lebih kurang 10 orang lebih boleh angkat. Nabi Musa angkat seorang, dia jangking sebelah tangan ni. Itu kuat, Allah Ta'ala bagi luar biasa kegagahan yang ada pada Nabi Musa AS. Dan Nabi Shu'aib bertanya kepada anaknya, bagaimana engkau tahu yang dia seorang yang kuat dan boleh dipercayai? Anaknya menjawab, aku melihat dia mengangkat batu tu. 10 pemuda lain tidak berdaya mengangkatnya. Batu penutup diangkat seorang ni. Dan sewaktu aku memanggilnya ke sini, dia menyuruh berjalan di belakang. Dia menyuruh aku berjalan di belakang, di jalan depan. Dan memberinya isyarat dengan melemparkan batu untuk menunjukkan jalan yang harus dia lalu, ya, tersalah atau tersesat. Tak payah cakap suara, jalan depan, di belakang. Konak-konak ni tempat batu. Ini siap pimpin tangan. Maut. Kan? Kita tengok kewarakan dua-dua Nabi Musa dan anak Nabi Shu'aib. Dan Nabi Shu'aib menerima cadangan putrinya, segera mengadakan perbincangan dengan Nabi Musa SAW bagaimana, ya, baginda berkata kepada Nabi Musa, wahai Musa, aku ingin menikahkan. Tadi suruh buat kerja, nikah terus senang ni. Ya, tu nak nikahkan terus dengan anak dia. Aku ingin maknanya menikahkan, mengkahwinkan seorang putriku. Allah. Dengan mas kawinnya engkau mesti bersamaku selama 8 tahun. Dan jika engkau hendak melanjutkan masa kerja sampai 10 tahun, maka itu adalah dengan sukarela dirimu. Itu lebih baiklah. Aku sekali-kali tidak mahu memberatimu, dan insya-Allah Ta'ala engkau akan dapati, ya, aku termasuk dalam kalangan orang yang soleh. Dan Nabi dulu kan, sebagai majikan atau ayah mertua. Nabi Musa menjawab, aku menerima tawaranmu tu. Wah, senang tu pasti. Dengan perjanjianmu, iaitulah kerja 8 tahun, ya, atas dasar sukarela daripada pihakku. Kerja dapat dipanjangkan, ya, sampai 10 tahun, itu ikut kerelaan. Namun itu tidak menjadi tuntutan diriku. Apabila aku penuhi masa kerja selama 8 tahun dan selanjutnya Allah SWT menjadikan saksi atas apa yang kami janjikan. Maka menurut pendapat kebanyakan ahli tafsir, berdasarkan beberapa hadis Rasulullah, Nabi Musa bekerja dengan keluarga Nabi Shu'aib selama 10 tahun, ya, selama 10 tahun.
Qalu falamma qada Musa al-ajal wa sara bi ahlihi anasa min janibit tur naran qala li ahli umkusu inni anastu naran la'alli atikum minha bi khabarin aw jazwatin minan nari la'allakum tastalihun. Falamma ataha nudiya min syatil wadil ayman fi buqatil mubarakati minal sajati an ya Musa inni anallah rabbul alamin. Allah, inni anallah rabbul alamin wa an alqi asak. Falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannum walla mudbiran walam yu'aqib ya Musa aqbil wala takhaf innaka minal aminin usluk yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su'in wadmum ilaika janahaka minar rahm fazanika burhani min rabbika ila fir'aun wa mala'ihi innahum kanu qauman fasikin. Falamma qadah, maka setelah Nabi Musa menyempurnakan tempoh kerjanya 8 tahun dan mendapat izin berjalan dengan isinya, iaitu kembali ke Mesir, nak balik Umrah, dan melihat dalam perjalanannya api. Ya, dia melihat ada api daripada sebelah gunung Tursainah. Ketika itu berkatalah ia kepada isterinya, berhentilah, sesungguhnya aku ada melihat api. Semoga aku dapat membawa kepada kamu suatu berita dari situ, atau sepotong daripada api, supaya kamu dapat memanaskan diri. Maka ketika sampai di ke tempat api itu, kedengaranlah diseru dari tepi lembah yang di sebelah kanan, di tempat yang dilimpahi berkat dari arah pohon kayu yang ada di situ. Ya Musa, didengar suara ya Musa, sesungguhnya akulah Allah, Tuhan sekalian alam. Sesungguhnya api itu adalah sebagai satu isyarat yang didatangkan oleh Allah Ta'ala untuk menarik perhatian Nabi Musa ke tempat itu, dan bukan zat Allah Ta'ala, bukan api itu zat, kan. Allah Ta'ala laisa kamitslihi syai'. Dan sekarang campakkanlah tongkatmu. Ia pun mencampakkannya. Maka apabila ia melihat tongkatnya itu menjadi seekor ular besar, bergerak cepat, tangkas seolah-olah seekor ular. Maknanya tangkas dia itu seolah macam ular kecil. Mana biasa ular kecil, besar dia lambat sikit, kan. Ini walaupun besar tapi laju. Kemudian berpalinglah ia, melarikan diri, tidak menoleh lagi. Lalu ia diseru, wahai Musa, datanglah kemari dan janganlah engkau takut, sesungguhnya engkau dari orang-orang yang beroleh aman. Allah. Ya, berlaku khilaf di kalangan ahli sunnah wal jamaah antara Asy'ariyah dengan Maturidiyah. Ya, perjalanan Imam Abu Hasan Asy'ari dan Maturidiyah yang didengar oleh Nabi Musa itu. Wakallamallahu Musa takliman. Nabi didengar apa? Maka ikut Asy'ariyah, yang didengar ialah kalam Allah Ta'ala yang hakiki, yang tidak berhuruf, tak bersuara. Yang didengar cara mana, terserah ke Tuan. Tuan buka sekejap, pum. Itu satu pendapat Asy'ariyah. Adapun golongan Maturidiyah yang dipimpin oleh Imam Abu Mansur Al-Maturidi, yang didengar ialah suara. Ya, suara, tapi suara itu mutabik, dia bersejalan sama dengan kehendak kalam yang ada pada zat Tuhan. Ya. Kalau gitu yang didengar tu adalah suara baru makhluk yang Tuhan jadikan. Ada Abu Hasan Asy'ari, didengar kalam sini tak urut suara, cara mana serah ke Tuhan. Itu sajalah. Dia panggil khilaf suthi, ialah bagian sikit ujung ni. Adapun nas telah mengatakan wa kallamallahu Musa takliman. Allah Ta'ala berbicara dengan Nabi Musa sungguh. Kemudian masuklah tanganmu melalui belahan dada, seluk.
Ya, bajumu nasaya keluar daripadanya bersinar-sinar, dia cahaya yang tiada maknanya cacat cantik. Allah. Dan kepitlah tanganmu di celah ketiakmu ketika merasa takut, nasaya hilanglah takutmu. Kalau takut kepit tak buat gitu ya. Tuhan akan hilangkan rasa. Yakni demikian adalah dua bukti daripada Tuhan untuk engkau menunjukkan kepada Fir'aun dan kaumnya, sesungguhnya mereka itu adalah kaum yang fasik, mana yang derhaka kepada Allah, tidak mau beriman. Tafsirnya, Allah SWT berfirman bahawa Nabi Musa AS bersama keluarga Nabi Shu'aib selama 10 tahun. Dia duduk berkhidmat hingga 10 tahun. Maka baginda merindui keluarganya dan tempat kelahirannya di Mesir, dan ingin mengunjungi mereka secara diam-diam agar tidak diketahui oleh Fir'aun yang ingin menangkapnya. Kemudian Nabi Musa SAW bersama keluarganya meninggalkan kota Madian dengan membawa beberapa ekor kambing pemberian ayah mertuanya dan Nabi Shu'aib alaihissalam. Nabi Musa menantu pada Nabi Shu'aib. Kemudian mereka tiba di satu tempat untuk berehat. Nabi Musa AS berusaha menghidupkan api untuk memanaskan udara yang dingin, namun api tidak mahu menyala. Tidak lama selepas itu tiba-tiba baginda SAW melihat api menyala di lereng gunung. Nampak menyulang api. Wah. Maka berkatalah ia baginda kepada keluarga isteri dia, tunggulah kamu sini, menduduk sini lah, nak pergi tengok. Aku akan melihat api di lereng gunung. Aku akan ke sana untuk melihatnya dan membawa berita kepadamu. Mudah-mudahan aku dapat membawa api untuk memanaskan badan. Dan apabila Nabi Musa sampai ke tempat api, baginda mendengar seruan daripada pinggir lembah sebelah kanannya, ya, tempat yang diberkati daripada sebatang pohon kayu yang menyadu. Wahai Musa, ya Musa, suara Allah, ya anallah, akulah Tuhanmu. Bukan api itu Tuhan, api itu tempat tajalli. Akulah Tuhanmu, ya Allah, dan Tuhan semesta alam yang berseru kepadamu dan bercakap denganmu. Lemparkanlah tongkat yang ada di tangan. Tongkat yang ada itu macam bakar. Dan apabila Nabi Musa SAW melemparkan tongkat, dia bergerak seperti seekor ular, maka larilah Nabi Musa ke belakang tanpa menoleh. Tengok walaupun jadi ular kan, pun kau lari, dia tak menoleh lagi. Maka berseru Allah Ta'ala kepadanya, wahai Musa, datanglah kepadaku dan jangan engkau takut, ya, engkau berada dalam keadaan yang aman. Masukkanlah tanganmu ke dalam leher bajumu, nescaya ia akan keluar putih bersinar. Akan keluar putih bersinar, bukan kerana penyakit. Dan maknanya, dakapkanlah kedua tanganmu kepadamu agar hilang rasa takut melihat tongkat menjadi ular. Tongkat ini akan berlawan dengan Fir'aun punya tukang sihir maknanya. Sesungguhnya melemparkan tongkat dan memasukkan tangan ke leher baju yang diperintahkan kepadamu itu adalah dua mukjizat, ya, dan bukti atas kekuasaan Tuhanmu dan kebenaran kenabianmu yang akan engkau hadapkan kepada Fir'aun. Ini semua kena buat bekal mimpi Fir'aun dan pembesar-pembesarnya. Ya, sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang fasik, orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Quran qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. Kemudian ila akhir ayat. Sakallah.